Selayang, sila Selayang. Saya mengucapkan terima kasih diberikan peluang untuk membahas ruang undang-undang pembekalan tambahan 2013. Saya merujuk kepada maksud B11, perkhidmatan am perbendaharaan butiran 020000 dan butiran 020500, bayaran tambahan sebanyak 8,853,400,000 untuk menampung keperluan tambahan peruntukan bagi pembayaran tuntutan subsidi barangan petroleum untuk tahun 2013. Saya meminta penjelasan bagaimana bayaran tambahan ini telah berlaku, kerana pada bulan April tahun 2012, Menteri dan juga Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa keputusan telah dibuat walaupun harga minyak dunia naik, kerajaan akan mengekalkan harga RON 95 sebanyak RM1.90 dan juga harga diesel. Oleh yang demikian, bila kerajaan menyediakan bajet untuk dibentangkan pada Oktober 2012, kerajaan hendak meramalkan harga dunia dan subsidi. Oleh itu, penting kita mengetahui bagaimana peruntukan telah digunakan dan apa sebabnya tambahan untuk subsidi telah digunakan dan hendak diluluskan oleh Dewan Rakyat yang mulia ini. Saya juga meminta penjelasan dan maklumat terperinci tentang bayaran subsidi ini. Ini adalah sebab bukan saja ahli parlimen di Dewan yang mulia ini, tetapi rakyat sangat mengetahui bagaimana wang awam telah digunakan dan apanya yang telah dibelanjakan sehingga masa ini. Tadi Menteri telah memberikan jawapan tentang rasionalisasi subsidi, dan di sini saya meminta jawapan dan penjelasan tentang tambahan yang telah diminta, kerana hujah yang telah diberikan iaitu kita hendak ada menurunkan subsidi supaya mengkawalkan bajet defisit, bahawa subsidi hari ini kebanyakan memberikan manfaat kepada orang yang kaya. Tetapi ini adalah dasar. Ya, pergi bintang. Terima kasih ya Tuan Pengerusi, Tan Sri Pengerusi dan juga ahli parlimen Selayang. Adakah yang berhormat setuju dengan saya bahawa baru-baru ini kenaikan minyak RON 95 20 sen berbanding dengan RON 97 hanya 15 sen? Oleh kerana RON 95 yang digunakan orang rakyat biasa naik kenaikan sebanyak 11% berbanding dengan RON 97 hanya 5%. Adakah setuju dengan saya bahawa kerajaan lebih membela orang kaya, orang kerana 97 digunakan oleh kereta-kereta yang berkuasa tinggi dan juga kereta mewah?
bahawa kereta Ron Nadifa hanya kereta-kereta biasa, orang rakyat biasa. Adakah setuju dengan saya bahawa kerajaan lebih melindungi atau membela orang kaya berbanding dengan orang rakyat? Terima kasih. Saya setuju bahawa nampaknya mereka yang kaya telah diberikan lebih bantuan. Dan ini yang saya meminta penjelasan daripada kerajaan. Kerana dasar rasionalisasi subsidi adalah dasar yang telah diamalkan oleh IMF, The World Bank, yang dipanggil dasar neoliberal. Dan beberapa negara yang telah mengikut nasihat ini, ekonomi mereka akhirnya merosot. Akhirnya sasaran yang kita dikatakan untuk dibantu golongan miskin menjadi lebih miskin. Ini terjadi juga di Mesir dan Tunisia. Antara masalahnya ialah syarat-syarat IMF untuk memansuhkan subsidi makanan dan minyak. Dan akhirnya kita melihat Arab Spring, dan baru-baru ini juga Muhammad Morsi meminta pinjaman daripada IMF, dan IMF juga memberikan syarat bahawa pinjaman itu tertakluk kepada memansuhkan subsidi. Akhirnya kita melihat rakyat Mesir memberontak sekali lagi. Saya juga nak minta bagaimana kerajaan akan menentukan golongan yang hendak dibantu. Kita melihat BRIM telah diberikan dua kali. Sehingga hari ini kita mengadakan ramai yang belum menerimanya. Dan juga kos. Kalau bayaran tunai ini diberikan kepada mereka pendapatan kurang daripada 3,000 sebulan adalah 40% terendah. Dan kita juga tahu kelas pertengahan, mereka yang mendapat antara 2,000 sebulan sehingga 7,000 sebulan, middle class juga hendak dibantu. Dan kalau kita mengambil jumlah 40% yang terendah, kelas pertengahan sekali juga 40%, ini maknanya jumlah terbesar. Bayaran tunai ini akhirnya akan menjadi lebih daripada penjimatan 1.1 bilion. Ini menunjukkan bahawa ada masalah tentang rasional subsidi ini. Kita juga hendak tahu bahawa keadaan ekonomi kita adalah berlainan daripada negara yang lain kerana kita mengadakan satu dasar untuk menggalakkan otomotif. Negara kita adalah antara yang tertinggi pemilik kereta banding dengan penduduk. Kita mengadakan 641 pemilik kereta bagi 1,000 penduduk. Ini adalah lebih daripada negara yang berbangun seperti Jepun yang hanya mengadakan 593 dan United Kingdom 426. Dan juga sistem pengangkutan awam kita belum sedia. Masih lemah dan rakyat tidak ada pilihan. Kalau mereka tidak mahu menggunakan kereta, tidak hendak membayar minyak, mereka tidak ada pilihan kerana pengangkutan kita belum sedia. Dan ini akhirnya menjadi beban yang tinggi kepada rakyat. Kita melihat tentang tren perbelanjaan isi rumah. Untuk tahun 2009 sehingga 2010 yang telah dilaporkan oleh Jabatan Perangkaan,
Belanjaan bulanan purata isi rumah telah meningkat 12.1% kepada RM2,190 sebulan berbanding dengan RM1,953 untuk tahun 2005. Pada keseluruhannya, apa yang ketara bila kita melihat belanjaan isi rumah ialah untuk perumahan, air, elektrik, gas, bahan api di dalam 10 tahun telah menaik 102%. Pengangkutan telah menaik 90.6%. Tetapi bila kita banding dengan gaji, gaji telah bertakung mengikut laporan World Bank di dalam 10 tahun, gaji hanya naik 2.6%. Ini bermakna akhirnya rakyat akan memukul beban yang berat. Rasionalisasi subsidi mengikut pengalaman daripada negara yang telah mengikut nasihat IMF menunjukkan ini adalah satu dasar contraction kerana harga akan naik, sasaran tidak akan dapat manfaat yang hendak diberikan dan impaknya ialah impak mensusahkan rakyat. Oleh itu saya meminta penjelasan dan juga meminta kerajaan mengkaji semula minta lalu tentang dasar ini belakang. Ya. Betul. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat. Hujah yang dibuat oleh Yang Berhormat Selayang nampaknya negara berada dalam keadaan yang cukup bahaya dari segi ekonomi. Tetapi tadi Menteri pula membuat hujah seolah-olah negara kita tidak mengalami krisis ekonomi. Saya tidak tahu, saya perlu tak Yang Berhormat Selayang kita dapatkan penjelasan daripada Menteri apakah benchmark untuk mengatakan bahawa kita berada dalam keadaan krisis. Kalau ini bukan krisis, apa yang akan dianggap sebagai satu krisis? Sejauh mana kita nak tunggu keparahan, sejauh mana yang kita nak tunggu untuk membuktikan bahawa negara kita mengalami krisis? Sebab kita lihat negara kita berpuluh tahun kita ada belanjawan defisit, kenaikan petrol yang boleh mengakibatkan inflasi, utang negara setiap tahun meningkat dan nilai mata wang juga tidak begitu stabil. Dan bila semua perkara ini berlaku dan kita masih mengatakan bahawa negara kita tidak mengalami krisis, saya nak tahu apa sebenarnya benchmark untuk krisis negara, krisis ekonomi negara. Terima kasih. Terima kasih. Nampaknya kita ada mengadakan satu denial syndrome. Kita telah melihat Menteri keluarkan mengumumkan bahawa kenaikan harga minyak tidak akan menjejas rakyat. Harga hanya naik 0.1%. Tidak sesiapa di rakyat yang bersetuju. Kalau kita pergi ke pasar, pasar malam ke pasar pagi, kita melihat bahawa sudah kurang mereka yang keluar untuk membeli kerana akhirnya real income, disposable income telah dikurangkan. Dan kita tidak perlu mengadakan laporan pakar ekonomi untuk mengetahui bahawa minyak, kalau minyak naik, memang perniagaan runcit, wholesale, pengangkutan, bas sekolah dan sebagainya akan naik. Tetapi kita semua tidak boleh menunggu bantuan BRIM. Harga sudah naik pada September, BRIM belum lagi. Ini seperti kita diminta untuk berterjun daripada bangunan.
hari ini terjun. Jaringan keselamatan esok akan datang. Tapi hari ini kita terjun, hari ini kita memerlukan ambulans. Tidak lagi jaringan keselamatan. Itulah, yes. Hujah saya. Terima kasih.